Ah, berani yang main tengah. Lu relax jap. Allah, ada weapon kat sebelah dia. Woo, woo! Solo squad ke tu? Kenapa dia tak nak loot lah? Aku lag lah. Solo squad semua. Lah, aku orang duduk atas tu tadi. Abang lama nak makan dia. Boleh dua tu lebih boleh kira aku. Channel for China, thank you for the 10 star. Bagi baik chat DP. Hai chat geng, yang benar-benar satu, selamat datang. Tolong kawal rakan-rakan, para-para hadirin dan hadiran sekalian. Pada hari ini, saya ingin memberitahu dan perhatikan Sanho, terutamanya bootcamp. Saya akan terus ke bahagian Paradise Resort untuk menantikan warga-warga Paradise. Hey, thank you Farhanes Ismail, 1111 star. Gula umat kasih rata, terima kasih Farhani. Dan ucapan-ucapan selamat hari kemerdekaan
Selamat hari jadi kepada saya. Selamat hari jadi kepada Malaysia. Selamat hari jadi kepada sesiapa yang birthday di hari ini. Selamat datang tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini. Saya akan Anda akan menyaksikan perlawanan PMP kedua hari pertama weekday. Apakah bakal melayakkan diri ke sebuah weekend yang kedua? Bakal tersingkir? Oh no. Gula nak petang ni? Baik, terima kasih duk. Woman pu yang maker tong tong ting ting tak ada orang lu ger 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 ger. Hey Hafi Razi, thank you for becoming supporter Hafi Razi. Baiklah Hafi, jangan lupa masuk grup WhatsApp man, nanti Roger Roger lang grup WhatsApp je lah. Ha, ingat Roger tepi. Ni jom bang, kalau kau menang 10k start tiba. Serius dah. Jangan bagi fake hope. Saya dah lah dah sakiti, lepas tu korang nak menyakiti lagi. Eh. Oh no. Oh no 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 no. Ohui, Aiman Najmi. Thank you Aiman Najmi, 15 star. Voice Aji. Aduh. Mengapa terjadi perpisah? Macam bot je semua ni. Mati zone, mati zone, mati zone, mati zone. Kepala otak. Enemy pun bunuh bot. Tengok tu. Pedalinho, Forever Young, Mr. Dog, Demonic. Mana Ken? Mana kawan kau Ken? Hai. Papa lepas. Hai, Fana buat. Gua mah gila lah Fana buat. Thank you Fana buat. 3000 star. Wow. Fahana Fuad 3000 star Fahana Fuad. Oi, mantap mantap mantap. Eh, Fahana Fuad. Nampak tak? Fahana Fuad. Nampak tak Fahana Fuad? Macam ni Fahana Fuad. Sun naik gaji kah? Fahana Fuad. Macam ni Fahana Fuad eh. Thank you Afi Anizin 25 star. Thank you Aiman Najmi 30 star. Fahana Fuad siap. Fahana Fuad bagi 3000 star gila. Oi, mantap ni set up gaji kau. Ya, Fana Fuad eh. Hai, no, oh, no, hai Fana, oh Fana. Fana Fuad, sebelum ni dapat 30, 20. Hari ni dah bagi 3000. Ada ada pemberani tak? Awalan nak keju. Aduh, tak pandai lah nak keju. Tan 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 tan. Bam bam bam.
god. Oh no. Oh no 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 no. Oh no. Oh no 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 no. Kena tak pati ke? Pada muka. Ha ha pada. Ah, dapat kill. Wow. Botol punya aku. Ya bang eh, nanti kita nanti. Ini dulu. Udah makan. Ya ada yang buffo lu. Haha, buat apa tu? Oh my god. Kenapa Ah, tu kan jatuh. Salah seat. Siap malam. Gaduh-gaduh ni. Mary, akan apa ku temui dirimu sama sebutir permata yang bersinar. Andai dapat ku undurkan putaran dunia, ingin ku ubah semula kata-kata dan tingkah laku. Nah ni. Oh apa tu? Itu moto aku monyet. Jom cakap tak handsome lah. Kalau gadis-gadis dia cakap comel. Kalau laki-laki dia cakap macam anjing. Saya pun tak tahu kenapa dia cakap comel. Para-para wanita di luar sana harus menyaksikan grenade daripada seorang noob meletupkan seorang pam, tak mampus ni. Oh, sini step dia. Tak apalah, janji ni sem. Yo, kenapa aku hampir kalah? Tak main. Oh, atas bukit tu ada orang meninggal aku bos. Oh kita pian-pian gameplay eh. Ho! Satu. Wow. Oh. Oh enemy kat sana kan. Semua. Kaburin mata dia. Kaburin matanya. Begitu. Nama gameplay pempel. Nampak tak?
patah. Random patah. Kita akan membarkah beliau. Naikkan ke batu ni. Ah, nampaknya dia memeron. Oh, ya ampun, tak lepas. Adakah dia bakal aku? Oh, tidak. Tunggu aku. Mampu lah kau! Ayo, lawan kau! Nak lawan sini lah, bawang sama kau!